unboxing beg Carlo Rino yang saya baru beli. Tada, dalam dia selesa, okay, cantik. And then kita boleh masukkan dompet Carlo Rino juga kat dalam ni. Okay, nasi baik muat. Okay, ini kita buka tu punya tali dia. Saja. Okay, dah buka. So cantik je. Depan tutup dia. Tu je. Dah siap. Dan saya nak review kasut Carlo Rino. Tada, dalam dia lembut, ada tulisan Carlo Rino, dan ada tali. Dekat sini ada tulis Carlo Rino juga. Okay, so dia letakkan untuk ikat belakang sekali. Okay, sisi dia macam ni. Okay, kemudian tapak dia macam ni, simple je tapak dia. Hadapan dia ada macam ni, dan sikit, cantik lah. Tada. Okay, itu saja. Sekarang saya nak unboxing beg dompet Carlo Rino yang saya beli. Okay, dalam dah ada isi dah. Kita tengok. Okay, so boleh letak kad. Okay, kita dapat kad holder ni juga. Siap ada keychain tali. And then hari tu saya dapat sampul raya Carlo Rino punya. Okay, kita ada letak tempat kompartmen kad juga. Okay, so selesa dan zip pun menarik. Okay, itu saja daripada saya. Love is true. 내 어깨 위에 네 손이 푹 감싸 안으면